buat. So cerita dia macam ni, I akan tolong ayah I untuk upgrade sekolah dia punya classroom interior, which is a normal classroom interior. I akan upgrade into a multi-purpose space, which is tempat ni diorang boleh buat untuk belajar SPM, untuk cikgu nak berseminar atau apa occasion saja pun. So I dah discuss dari segi design, budget, material and apa semua yang I nak pakai. So yeah, jom kita start. So this is the design that I'm planning to do. Ada 3D kan dia pakai SketchUp. So yeah, I'm gonna play around with bright yellow color like this, some hanging bulb for lighting purpose, and also a simple timber installation untuk room ni. Datang-datang dah ada orang siapkan sikit macam ni, which is my dad. Ayah tolong siapkan sikit untuk this part. Cuma tu macam bercampur sikit. Kita kena buat second layer. Ayah. Hai. Oh, datang kerja pukul 12. Pagi-pagi tak siap. Okay, so ni contoh ya, dan kita akan buat untuk semua dinding ni. Yes. akan buat second layer of cat. Tengok my dad tengah cat untuk second layer.
So this one pun tenang akan second layer juga, second layer. Sini pun akan cat. So yeah. Hari ni hari ke-6 kita buat kerja. Hari ni kita target nak siapkan semua kerja cat, which is semua like daripada ceiling. Tengok diorang tengah settlekan bahagian ceiling, and I nak bahagian kemasan. This one dah boleh cabut masking tape ni. Tarang. So bahagian-bahagian ni pun dah boleh detailkan, cat adik sikit. Bahagian-bahagian masking tape tu ni pun nak settlekan. Itulah. So target hari ni siapkan semua cat, kayu pun dah siap, tinggal nak gantung. So yeah, wish you luck. Hari ni hari ke-7 kita orang buat deko. So hopefully hari ni hari last. So adik-adik tengah detailkan this quote. Lepas tu lagi seorang pun tengah detailkan juga lagi sikit-sikit. And then tada, yang dia pun tengah pasang. Look at this, nice. Cuma this one nanti kita akan macam detailkan lagi sikit lah, kemaskan lagi sikit. Dan dinding ni pun akan tampal sikit lagi kayu. So hopefully hari ni hari last and last lah. Dah nak siap kerja.
So macam I punya bilik dah siap. So yeah, finally siap. Siap buat bilik ni lepas seminggu buat kerja. So yeah. Yo! Okay, look at this. Kita pergi kat setiap part. This one, I buat part untuk meja guru. So, tengok tu. Oh my god. Tada! Dia punya cahaya lampu. Oh, lampu I. So nice. Oh ya Allah. Meja je. Okay, itu bahagian rak buku. Adik tapi lah. Itu bahagian rak buku. And then quotes like finally siap pun lepas berhari-hari siapkan benda ni. And then finally my my installation ni pun dah siap. Tada! It's so nice. It turns out exactly like I imagined. Yay, siap pun. Yes. apa-apa persoalan ataupun komen, you guys can comment down below. And then kalau korang berminat untuk tengok banyak lagi interior content like this in the future, why don't you subscribe to my channel? So yeah,